Melayu bukan sekadar alat komunikasi tetapi lambang jati diri bangsa. Jadi pada hari ini, saya akan membentangkan topik keenam iaitu peranan dan pemikiran tokoh dalam memartabatkan bahasa Melayu. Dengan menumpukan kepada tokoh hebat kita iaitu Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik Safiah Karim. Latar belakang. Datuk Dr. Nik Safiah Karim ialah seorang sarjana bahasa Melayu, ahli linguistik dan pejuang wanita Melayu yang disegani. Beliau dilahirkan di Kota Baru Kelantan pada tahun 1939 dan merupakan antara tokoh utama dalam bidang tata bahasa dan linguistik Melayu moden. Dalam bidang akademik, beliau telah menerima pendidikan awal di Sekolah Rendah Inggeris Perempuan Kota Baru Kelantan. Beliau kemudian telah melanjutkan pelajaran ke Maktab Perempuan Melayu, Jalan Damansara Kuala Lumpur yang kini dikenali sebagai Kolej Tunku Kursyah Serembat. Setelah itu, beliau telah belajar di St. Francis Institution di Melaka sehingga lulus High School Certificate pada tahun 1959. Seterusnya, pada tahun 1965, beliau memperolehi ijazah sarjana muda sastra dengan kebucian dalam bidang linguistik daripada Universiti Malaya. Seterusnya juga, pada tahun 1975 pula, beliau memperolehi ijazah Doktor Falsafah dalam bidang linguistik dari Ohio University USA. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai pensyarah di Universiti Malaya dan juga ketua pengarang kamus dewan di Dewan Bahasa dan Pustaka. Nama beliau ini begitu sinonim dengan tata bahasa dewan buku rujukan utama bagi pelajar dan pendidik seluruh Malaysia. Seterusnya, saya sertakan perbandingan tokoh antara Profesor Datuk Dr. Nik Safia Karim dan Zabar, di mana mereka berdua merupakan tokoh bahasa. Dalam usaha memartabatkan bahasa Melayu, Datuk Dr. Dr. Nik Safia Karim dan Tan Sri Zabar membawa dua pendekatan yang berbeza tetapi saling melengkapi melalui pemikiran dan perjuangan Profesor Datuk Dr Nik Safiah Karim kita dapat memahami bahawa usaha memartabatkan bahasa Melayu bukan sekadar tanggungjawab ahli bahasa tetapi tanggungjawab seluruh warga negara bahasa Melayu ialah tunjang jati diri dan wahana iman bangsa tanpa bahasa hilanglah akar budaya dan nilai kemanusiaan kita sementara itu Sabah pula muncul dalam konteks awal abad ke-20 iaitu ketika bangsa Melayu sedang mencari identiti dan maruah. Pemikiran beliau bersifat normatif iaitu memperbetul dan menyeragamkan bahasa supaya menjadi bahasa baku. Beliau mahu bahasa Melayu menjadi bahasa rasmi dan lambang kebangsaan kedua-dua tokoh ini sebenarnya memperjuangkan matlamat yang sama iaitu memartabatkan bahasa Melayu tetapi melalui jalan yang berbeza. Sabah membina asasnya manakala Nik Safiah memperluas dan memperkukuhkannya untuk zaman moden. Baiklah kita bergerak kepada peranan Datuk Dr Nik Safiah Karim dalam memartabatkan bahasa Melayu. Di antara tahun 1989 hingga tahun 1990, beliau telah dipinjamkan ke Dewan Bahasa Melayu dan Pustaka sebagai timbalan ketua pengarah. Ini dilihat dari pelantikan beliau selama 14 tahun dan lembaga pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka dan ahli jawatankuasa tetap Bahasa Melayu dalam gerungan JKTPM yang mewakili Malaysia di pertemuan Majlis Bahasa Melayu Brunei Darussalam, Indonesia dan Malaysia dalam kurungan MABBIM. Selain itu, beliau merupakan ahli jemputan dalam Majlis Antarabangsa Bahasa Melayu dalam kurungan MABM. Kepakaran beliau ni telah menjadikan beliau sebagai seorang pakar rujuk bahasa yang sering dijemput Beliau ada memberi khidmat kepada Kementerian Pelajaran Singapura dan Kementerian Pelajaran Brunei Darussalam. Peranan yang pertama ialah sebagai penyusun utama tata bahasa Dewan. Beliau merupakan antara penyusun utama tata bahasa Dewan. Sebuah karya ilmiah penting yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dalam kurungan DBP pada tahun 1986. Buku ini disusun bersama-sama oleh tokoh bahasa yang tersohor seperti Asmah Haji Omar, Hashim Musa dan Raja Masitah Raja Arifin di bawah pimpinan Datuk Dr. Nik Safia Karim Tata Bahasa Dewan dijadikan panduan rasmi dalam sistem pendidikan di Malaysia khususnya dalam pengajaran bahasa Melayu di sekolah dan institusi pengajian tinggi Melalui usaha beliau menyusun buku ini, bahasa Melayu memperoleh bentuk tata bahasa yang standard dan seragam dari segi morfologi, sintaksi serta struktur ayat. Hal ini membantu memantapkan lagi penggunaan bahasa Melayu baku dalam penulisan rasmi, media masa dan urusan pentadbiran. Justeru itu, sumbangan beliau dalam penyusunan karya ini bukan sahaja memperkukuh sistem bahasa, malah memastikan bahasa Melayu terus berkembang sebagai bahasa ilmu dan bahasa komunikasi rasmi negara. Peranan yang kedua ialah beliau menjadikan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu di universiti dan di IPT. Profesor Datuk Dr Nik Safiah Karim memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu di universiti dan institut pendidikan tinggi. Beliau berpegang pada prinsip bahawa bahasa Melayu perlu berfungsi bukan sekadar sebagai alat komunikasi tetapi juga sebagai wahana penyelidikan dan pengembangan ilmu pengetahuan. Beliau sebagai pensyarah dan kemudian profesor di Jabatan Bahasa Melayu University Malaya Beliau aktif memperjuangkan dasar penggunaan bahasa Melayu dalam pengajaran, penulisan ilmiah dan penerbitan akademik. Menurut laporan Dewan Bahasa dan Pustaka 2014, beliau sering menegaskan bahawa sekiranya bahasa Melayu tidak digunakan dalam bidang ilmu tinggi, maka martabatnya sebagai bahasa kebangsaan akan terhakis. Oleh itu, Beliau menyeru agar pensyarah dan pelajar universiti menggunakan bahasa Melayu dalam penulisan tesis, artikel, jurnal serta seminar ilmiah tempatan. Selain itu, Profesor Datuk Dr. Nik Safiah juga terlibat secara aktif dalam seminar dan wacana bahasa anjuran DBP serta majlis bahasa Brunei Darul Brunei Darussalam Indonesia Malaysia dalam kurungan MABBIM yang menekankan keperluan memperkukuh bahasa Melayu sebagai bahasa penyelidikan serantau. Seher beliau membuktikan komitmen yang sangat tinggi terhadap pemerkasaan bahasa Melayu agar mampu bersaing dengan bahasa antarabangsa seperti bahasa Inggeris dalam bidang akademik maupun teknologi. Hasil perjuangan beliau telah membuka ruang kepada penubuhan pelbagai pusat pengajian bahasa Melayu di universiti tempatan. Peranan yang ketiga ialah beliau sebagai pejuang feminisme dalam bahasa. Beliau ini memperjuangkan peranan dan kedudukan wanita melalui perspektif linguistik dengan menegaskan bahawa bahasa memainkan peranan penting dalam membentuk perspektif sosial terhadap jantina. Dalam beberapa penulisan akademiknya termasuk artikel yang bertajuk Bahasa dan Gender dalam Konteks Masyarakat Melayu Dewan Bahasa 1997 di mana beliau ini meneliti bagaimana istilah kata ganti nama serta struktur bahasa Melayu kadang kala menggambarkan pandangan patriarki yang meletakkan wanita pada kedudukan sekunder Ia itu beliau menyeru agar bahasa digunakan secara lebih inklusif dan adil terhadap wanita. Sejajar dengan perubahan sosial dan pemerkasaan gender di Malaysia. Tambahan itu, beliau juga aktif dalam pertubuhan wanita seperti pertubuhan tindakan wanita Islam dalam kurungan Pertiwi dan Majlis Kebangsaan Pertubuhan-Pertubuhan Wanita Malaysia dalam kurungan NCWO di mana beliau menggunakan ilmu linguistik untuk memperjuangkan citra wanita dalam media, pendidikan dan wacana awam. Terusnya pemikiran tokoh, pemikiran Profesor Datuk Dr. Nik Safiah Karim berakar umbi daripada semangat nasionalisme linguistik dan pendidikan bahasa Melayu sebagai wahana pembangunan bangsa. Beliau berpendapat bahawa bahasa ialah identiti bangsa dan apabila bahasa terpinggir, maka maruah bangsa turut tergugat. Antara inti utama dalam pemikiran beliau ialah yang pertama, bahasa Melayu sebagai lambang ilmu dan tamadun. Mengapa? Profesor Datuk Dr. Nid Safiah Karim menolak tanggapan bahawa bahasa Melayu hanya sesuai digunakan dalam bidang sastra dan komunikasi harian. Malah menurut beliau, Bahasa Melayu ini berpotensi besar sebagai bahasa ilmu moden yang mampu mengungkap konsep sains, teknologi dan falsafah jika dikembangkan secara terancang. Dalam satu temubual bersama Dewan Bahasa 2008, beliau menegaskan bahawa pembangunan bangsa tidak akan sempurna tanpa pengukuhan bahasa ibunda sebagai bahasa penyelidikan dan pendidikan tinggi. Ke Pemikiran ini menjadi asas perjuangan beliau di Universiti Malaya dan DBP dalam memperkasakan bahasa Melayu di Menara Gading. Intipati yang kedua ialah berkaitan tentang keseimbangan antara bahasa standar dan variasi bahasa. Beliau berpandangan bahawa bahasa Melayu ini perlu bersifat dinamik dan anjal selaras dengan perkembangan zaman. Walaupun menekankan penggunaan bahasa baku dalam bidang rasmi, beliau turut mengiktiraf kepelbagaian dialek dan variasi bahasa sebagai khazanah budaya yang turut memperkayakan bahasa Melayu. Dalam penulisannya tentang Tata Bahasa Dewan 1986, Beliau menyatakan bahawa keseimbangan antara norma dan variasi ini penting supaya bahasa kekal hidup dan dekat dengan masyarakat. Oleh itu, pandangan ini menunjukkan bahawa beliau bukan hanya seorang ahli bahasa yang tegas tetapi juga seorang yang berpandangan progresif terhadap evolusi bahasa. Baiklah, intipati yang ketiga adalah berkaitan dengan peranan wanita dalam dunia bahasa. Profesor Datuk Dr. Nid Safia Karim menegaskan bahawa wanita ini perlu terlibat secara aktif dalam wacana bahasa dan pendidikan kerana bahasa membentuk cara masyarakat memandang jantina dan peranan sosial. Beliau percaya bahawa pemberkasaan wanita dapat dimantapkan melalui bahasa yang adil dan inklusif. Dalam artikelnya, Bahasa dan gender dalam konteks masyarakat Melayu 1997, beliau mengkritik penggunaan bahasa yang berat sebelah terhadap wanita dan menyuruh agar bahasa mencerminkan nilai kesamarataan. Pandangan ini menjadikan beliau pelopor awal dalam bidang feminisme linguistik di Malaysia. Kesimpulannya, melalui pemikiran dan perjuangan Profesor Datuk Dr. Nik Safia Karim, kita dapat memahami bahawa usaha memartabatkan bahasa Melayu bukan sekadar tanggungjawab ahli bahasa, tetapi tanggungjawab seluruh warga negara. Bahasa Melayu ialah tunjang jati diri dan wahana ilmu bangsa. Tanpa bahasa, hilanglah akar budaya dan nilai kemanusiaan kita. Perjuangan beliau telah membuktikan bahawa ilmu dan bahasa saling berkait rapat. Beliau menunjukkan bahawa bahasa Melayu mampu menjadi bahasa ilmu moden, bahasa pentadbiran dan bahasa perpaduan jika digunakan dengan tekun dan penuh rasa bangga. Lebih daripada itu, beliau membuktikan bahawa wanita juga mampu menerajui bidang ilmu bahasa yang suatu ketika dahulu pernah didominasi oleh kaum lelaki. Oleh itu, kita perlu menjadikan beliau sebagai simbol ketokohan wanita cendekiawan Melayu. Sumbangan besar beliau telah mengangkat martabat bahasa Melayu ke peringkat antarabangsa serta menjadikan bahasa Melayu ini bahasa yang disegani di rantau Nusantara serta diiktiraf dalam kalangan sarjana dunia. Oleh itu, kita sebagai rakyat Malaysia perlu menghargai serta membaca karya ilmiah dalam bahasa Melayu untuk memperluas pengetahuan dan memperkukuh pemikiran bangsa. Sekian daripada saya, Syahidah Farhana mengundur diri.